ni aku minum dia ni mau. Lima warna kuning ah yang nak yang melala baru. Aku menu my god. Oh, betul hai betul dia kita ke papa. Oh my god. Ai, mai nak kau lima lu. Kapur mau lu saja. Lu mai nak kami pen tim. Putih botak le. Eng no mudat. Ai, ai, bobet di bor ai. Oh, ai aku dengar ai. Ai. Kuno aku rakit. Woi. Hai, banyak kata di muka. FBI saja. Patah FBI-nya, kamu malu dah.